umatnya, bahkan untuk dilihat oleh orang lain. Kedua yang lebih mendukacitakan ialah apa yang disebut oleh Allah Azza wa Jalla tidak menjadi kenyataan kepada orang Islam. Allah menyatakan tentang penindasan yang berlaku dalam dunia umat Islam dan terhadap orang Islam, wala yansurannallaha man yansuruh innallaha laqawiyyul aziz alladzina immakkannahum fil ard aqamus salah wa atauz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Benar-benar Allah akan menolong orang-orang yang menolong agamanya. Sesungguhnya Allah Maha Kuat lagi Maha Bijaksana. Orang-orang yang kami berikan kedudukan menguasai muka bumi, mereka itu mendirikan sembahyang, mengeluarkan zakat, menegakkan yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar. Menegakkan yang ma'ruf, yakni menegakkan segala kebaikan, dan mencegah kemungkaran. Kepada Allah lah kembali segala urusan. Negara-negara yang ditakbir oleh orang Islam selepas daripada era penjajahan, kadangkala korupsinya, rasuah dan penyalahgunaan kuasa lebih buruk daripada apa yang dilakukan oleh penjajah. Jika penjajah itu menyedut harta negara-negara yang dijajah, dibawa pulang kepada negaranya tanda kesetiaannya kepada raja dan pemerintahan negara mereka yang asal. Para koruptor menyedut harta rakyat mereka sehingga memiskinkan negara mereka sendiri. Maka juta-juta, ratusan juta, bilion-bilion harta dimakan oleh seseorang, dirinya dan keluarganya. Sehingga negara-negara orang Islam menjadi tidak berkeupayaan untuk melangkah ke hadapan, dimakan oleh mereka yang kononnya umat sendiri. Dan ini adalah merupakan bala yang menimpa negara orang Islam, sekalipun seringkali kita meraihkan hari kemerdekaan di setiap negara-negara orang Islam. Negara Arab demikian, negara selain Arab demikian. Pemerintah yang corrupted, para koruptor, perasuah, yang Nabi menyebut, dalam hadis menyebut, la'ana Rasulullah ar-rashi wal murtashi. Rasulullah melaknat perasuah dan penerima rasuah, pemberi dan penerima rasuah. Itulah yang berlaku dalam dunia umat Islam. Ratusan juta, ratusan ribu, ratusan juta, bahkan bilion harta hilang tidak tahu ke mana, hasil daripada sikap yang tamak terhadap pengurusan negara orang-orang Islam sendiri. Maka ternyata penjajah sudah pergi, yang mewarisi pemerintahan yang sepatutnya setelah dinyahkan penjajah, memajukan umatnya, lebih buruk sikapnya daripada penjajah. Jika mereka yang berada di bawah penjajahan British dapat melihat kesan-kesan peninggalan British walaupun dibuat untuk keagungan pemerintahan mereka, sekurang-kurangnya walaupun rakyat di bawah penjajahan merasai apa yang ditinggalkan oleh British, ternyata mereka yang bukan British, bukan Perancis, bukan Spanish, yang datang, yang berada, yang mengambil kuasa, lebih tamak daripada penjajah-penjajah itu. Yang menjadi duka cita kepada kita umat Islam, dalam keadaan koruptor itu begitu teruk, rasuah itu begitu teruk, berpuluh tahun dalam dunia umat Islam. Umat Islam yang dulunya menyahkan penjajah, gagal untuk menyahkan perasuah daripada menguasai negara mereka. Bukan saja gagal, bahkan mereka turut bersekongkol dengan pemimpin-pemimpin mereka yang rasuah dan salah guna kuasa dalam negara-negara yang merdeka. Inilah punca menyebabkan umat Islam gagal untuk melangkah ke hadapan lebih baik selepas daripada kemerdekaan. Jika mereka tahu penjajah adalah bangsa yang lain, lalu mereka menghalaunya. Tetapi apabila tiba bangsa mereka sendiri memerintah dengan penuh korupsi, mereka menyokongnya, sedangkan mereka tahu ia merupakan suatu kesalahan. Nabi SAW menyebut,
Man qatala tahta rayatin imiyah yaghdab li asabatin aw yad'u ila asabatin aw yansur asabatan faqutil faqitlatun jahiliyah, dalam hadis yang diriwayatkan Imam Muslim. Sesiapa yang berperang, berjuang di bawah bendera kebutaan, yakni semata-mata kerana taksub tanpa memikirkan alasan yang benar, tanpa mengetahui alasan yang benar, marah kerana sikap fanatik, menyeru kepada sikap yang fanatik, yakni menyokong secara membuta tuli dan berperang secara membuta tuli hanya kerana taksub kepada puak, dia matinya adalah jahiliyah. Dan itulah yang berlaku dalam dunia Islam. Maka di dalam hari kita mengenang kemerdekaan ini, harapan ketika orang-orang yang menyahkan penjajah ialah melaungkan antaranya keluarga Al-Quran, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, negeri yang baik dan Tuhan menyayangi negeri itu. Itulah yang patut kita semua lakukan di dunia umat Islam keseluruhannya, daripada timur dan barat. Setelah penjajah dinyahkan, kita juga mesti menyahkan semua para pengurus negara orang Islam yang tidak cekap, bukan saja tidak cekap, bahkan mereka itu tidak amanah di dalam menguruskan tanah air kita. Menjadi tanggungjawab setiap orang Islam apabila mengenang penjajahan dan penyahan penjajahan, bersikap bangkit untuk membetulkan yang salah yang disebut oleh oleh Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang kami berikan kedudukan di atas muka bumi, mendirikan salat, mengeluarkan zakat, menyuruh kepada yang ma'ruf dan mencegah daripada yang munkar. Allah menyatakan, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas. Demikian kami jadikan kamu umat yang menjadi pertengahan supaya kamu menjadi contoh kepada manusia seluruhannya.